Selamat datang ke Nasir's Kitchen bersama Enak. Ikan salmon semakin diminati ramai tetapi selalunya digunakan dalam masakan barat ataupun Jepun. Untuk sedikit kelainan, kali ini saya akan kongsikan resepi salmon masak kicap. Tanpa berlengah lagi, jom kita ke dapur. Bahan yang kita perlukan: 200 gram ikan salmon. Gunakan potongan yang masih ada kulit, 3 ulas bawang putih dan 1 biji bawang merah. Kedua-dua bahan ini perlu dikisar. Untuk kuantiti kecil seperti ini, saya akan gunakan hand blender sahaja. Potong bahan-bahan dahulu sebelum dikisar. Tambahkan sedikit air dan kisar. Ketepikan dahulu. Kita juga perlukan 1 biji bawang merah, 1 biji buah tomato, 1 biji cili merah dan 1 biji cili hijau. Potong bahan-bahan seperti ini. 7 sudu besar kicap manis, 2 sudu besar sos tomato, 1 sudu kecil enak betul dan setengah sudu kecil serbuk kunyit. Lumurkan ikan salmon dengan enak betul. Bila kita gunakan enak betul, kita tidak perlu tambah garam dan serbuk kunyit. Ulang untuk bahagian kulit pula. Pastikan setiap permukaan ikan disalut dengan bahan perapan. Ikan sedia untuk digoreng. Tidak perlu perap lama-lama. Panaskan sedikit minyak. Bila minyak sudah panas, goreng ikan salmon. Bahagian berkulit dahulu. Bila sudah garing, balikkan ikan. Bila kedua-dua belah ikan sudah garing, keluarkan dan ketepikan dahulu. Ikan tidak perlu masak sepenuhnya kerana akan dimasak lagi di dalam kuah kicap. Gunakan sedikit daripada minyak gorengan ikan untuk menumis. Masukkan bahan-bahan yang telah dikisar tadi, bawang merah dan bawang putih. Bawang perlu dimasak sehingga garing supaya tidak ada rasa bawang yang mentah. Bawang akan semakin kering. Bila sudah berwarna gelap sedikit seperti ini, masukkan kicap. Gaulkan supaya sebati. Tambah 1 cawan air. Kacau, jangan tak kacau. Kuatkan api. Tambah sos tomato. Larutkan sos tomato ke dalam kuah. Tambah 1 cawan air lagi. Bila kuah sudah mendidih, masukkan ikan salmon. Diikuti buah tomato, cili dan bawang iris.
Siramkan kuah pada ikan dan renihkan untuk 8 hingga 10 minit lagi. Hidangkan dengan nasi putih. Selamat mencuba.